saya berkesempatan untuk share dengan korang experience all the process dekat Bud Taylor, and saya nak share dengan korang semua dia punya perjalanan dan juga macam mana cara-cara kita untuk kita buat baju dekat Bud Taylor. Jom. Kenal Bud Taylor ni sebenarnya daripada ayah saya, sebab daripada dulu bila raya, time raya, kalau nak cari baju-baju Melayu, dia akan pergi Bud Taylor as dia punya first choice lah. Dari dulu, daripada kecil lah sebenarnya, memang daripada kecil seingat saya lah, memang Bud Taylor is the first choice lah kalau dia cari baju Melayu. Menurut saya, Bud Taylor ni dia berbeza apa yang kita boleh nampak, dia punya exclusivity dia tu lah. Dia punya premium look tu. And dari segi servis pun saya boleh cakap agak berbeza bila kita datang dekat butik, and bila kita nak, especially bila kita nak buat custom apa semua, dia punya servis tu saya boleh rasa premium lah dan juga eksklusif. Okay guys, so sekarang saya berada dekat kilang Bud Taylor untuk tengok sendiri macam mana proses dia buat custom untuk kita punya baju. Okay guys, so yang ni baju customer tempah. Saya rasa ni untuk nikah kot. Kita boleh nampak customer order button pun yang jenis yang start. Kita tengok dia punya jahitan dia memang kemas lah. Memang nice. Yang dia punya kain pun memang, rasa pun memang tebal, sedap lah ni. Rasa dia punya premium tu boleh rasa lah. So korang tengok, benang-benang banyak. So, apa jenis colour yang korang nak order pun memang ada je. Tak ada masalah, jangan risau. Okay, so this is start button yang kita boleh choose. So, saya diberitahu dekat Bud Taylor kita boleh choose untuk start button, and lagi senang bila kita nak pakai, so kita tak payah nak cari butang hilang lah ataupun butang tu asing, nak cari yang sesuai, so kita boleh terus dapatkan start button yang lagi senang dan lagi practical lah. Okay guys, so tadi kita dah tengok macam mana the whole process bila kita buat baju dekat Bud Taylor. So hari ni saya dapat experience untuk try sendiri macam mana dia punya quality and everything. So antara benefit yang kita akan dapat bila kita buat custom made, dia punya size tu memang boleh ikut badan kita. Kadang-kadang kita nak bahagian yang longgar tu ketat ngam-ngam, ada bahagian yang kita nak ketat dia longgar pula bila kita beli yang ready made. So kita boleh selesaikan semua masalah tu dan kita buat custom made, especially di Bud Taylor. Hai, assalamualaikum. Nama saya Idraki Idros. Hari ini saya nak share pengalaman saya di Bud Taylor HQ.